siasatan kita dapati mereka ini menjalankan aktiviti penipuan secara online. Yang mana mereka yang bekerja ni 4 bulan dia buat operasi di sini. Dia bekerja di sini, dia tak keluar. Dia duduk dalam saja. Dan semuanya warga negara Malaysia. Semua warga negara Malaysia. Okay. Dengan pendapatan 4 ke 5 ribu sebulan. Dan mereka ini secara online dia menjalankan penipuan pada mangsa-mangsa dengan menunjukkan bahawa dia ni seorang kaya, mungkin berharta, dan daripada situ dia menarik golongan-golongan yang berpotensi untuk dijadikan mangsa ni untuk cuba mengikut gaya hidup dia. So daripada situ dia menunjuklah cara bahawa mereka ni mempunyai kekayaan melalui membuat bidding lelongan. Dia lelongan dan barang-barang lelong, kereta ke apa dilelong, yang dilelong, so dia bid untuk mempunyai. Jadi sebenarnya benda tu tak ada, cuma orang kata khayalan sajalah. Benda tak ada. So bila dia bid, dia masukkan duit 20% daripada harga sebenar, dan dia membuat bidding, mula membuat bidding. Dia bid. Dia okey. So bila bidding tu dia boleh nampak online, dan daripada situ dia boleh lihat sebenarnya benda tu adalah dia tipu saja. Dia orang ni juga yang buat, nampak benda tu ada orang bid lagi tinggi, ada lagi bid lagi tinggi. Sehingga satu peringkat bila dia menang, dia kena bayar lagi 80%. Dan bila dia bayar, barangnya sebenarnya tak ada. Okay. So sindiket ni mempunyai keuntungan anggaran lebih kurang RM200,000 sehari, dan sebulan 6 juta.